Baik, negara ini negara demokrasi dan atas dasar demokrasi itu parti berhak melantik menteri besar. Kalau kita anggap bahawa yang akan memilih Perdana Menteri dan memilih Menteri Besar ialah Raja, kita sudah tidak jadi negara demokratik lagi. Kerana walaupun rakyat telah pilih, parti yang berhak untuk melantik Menteri Besar, tetapi ini dinafikan hak rakyat, maka kita bukan demokrasi. Kita sudah jadi negara kerajaan raja berkuasa mutlak.